Hari ini kita beri tumpuan kepada dua kumpulan dalam masyarakat kita. Yang pertama, kumpulan yang biasa kita kenali sebagai B40, dan kedua ialah bagi kumpulan mereka yang baru berumah tangga, bermestautin ataupun sedang bekerja di wilayah persekutuan yang memerlukan kediaman. Berhubung dengan kumpulan yang pertama, dan bagi projek ini, PPR Sri Aman Jinjang Kepong ini, kos setiap unit RM135,556. Cuba bayangkan tuan-tuan, pasaran nilainya RM200,000, kerajaan jual RM35,000. Ini berarti bukan saja kita menyediakan rumah, tapi sebenarnya kita menambah kekayaan ataupun aset kepada rakyat. Tambah lagi, daripada 1,600 unit, 1,000 yang disediakan kepada bandaraya bagi menyelesaikan masalah setinggan, kita laksanakan projek rent to own dan kita mengenakan bayaran cuma RM124 sebulan. Satu lagi yang menarik pada petang ini, projek perumahan transit belia. Saya telah umumkan dalam ucapan bajet 2017 tahun lalu bahawa kita akan bina 10,000 unit rumah transit khususnya untuk golongan muda M40, iaitu pendapatan 10,000 ke bawah. Projek ini akan kita laksanakan berdasarkan kepada kaedah swasta public private partnership, dan untuk permulaannya sebanyak 2,010 unit rumah transit belia akan dibina di dua lot tanah milik kerajaan di Mukim Batu, Kuala Lumpur ini. Kadar sewanya adalah 30% lebih rendah daripada harga pasaran, iaitu pada kadar RM400 sebulan bagi unit studio berkelulusan 400 kaki persegi dan RM550 sebulan unit dua bilik berkelulusan kekeluasan 550 kaki persegi. Inilah gambaran apa yang kita usahakan sebagai sebuah kerajaan, dan insyaAllah projek ini akan siap dijangka pada tahun 2020 nanti.